Walaupun Sukan Olimpik Tokyo 2020 sudah berakhir, namun masih tidak dapat dilupakan detik-detik kebersamaan ditonjolkan seluruh rakyat Malaysia ketika memberi sokongan kepada atlet negara yang berjuang di temasya sukan terbesar itu. Ini membuktikan bahawa sukan mampu menjadi inspirasi kepada semangat perpaduan dan penyatuan masyarakat di Malaysia yang meliputi pelbagai kaum dan agama. Laporan bersama Nurhela Razali. Sudah lebih 6 dekad, Malaysia mengecapi kemerdekaan. Pelbagai kejayaan telah diraih sepanjang tempoh berkenaan, termasuk dalam bidang sukan. Satu demi satu pingat dikutip atlet negara sememangnya cukup membanggakan. Namun, pencapaian dalam bidang sukan tidak boleh dilihat dalam aspek material semata-mata. Paling penting, sukan terbukti menyatukan seluruh rakyat Malaysia. Seluruh rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang, ideologi dan agama, mereka terus bersatu menunjukkan semangat patriotisme yang sangat tinggi, yang menunjukkan semangat mereka cinta kepada negara. Kita harus kekalkan semangat ini bukan saja di bidang sukan tetapi di dalam bidang-bidang yang lain untuk meneruskan negara kita kekal aman dan harmoni. Bagi para atlet negara, membawa nama Malaysia di pentas sukan antarabangsa merupakan suatu kebanggaan. Peluang tidak akan disia-siakan dan tanggungjawab akan disempurnakan sebaiknya. Kita dapat lihat yang sukan ini adalah suatu bentuk medium perpaduan untuk kita sebagai rakyat Malaysia. Saya harap kita semua rakyat Malaysia dapat meneruskan semangat perpaduan ini bukan saja sampai sekarang saja, tapi terus berkekalan sampai bila-bila. Kita dapat mengatasi ideologi dan perbezaan melalui semangat kesukanan. Ini berpupuk perpaduan dan integrasi di negara kita. Kita boleh nampak pasukan Harimau Malaya terdiri daripada atlet-atlet atau dan jurulatih-jurulatih yang terdiri daripada berbilang kaum. Sama-sama kita berusaha dengan mencapai satu maklumat sahaja, yang itu membanggakan rakyat Malaysia dan juga membanggakan negara tercinta kita. Bagi pemegang amanah Yayasan Perpaduan Malaysia, Tan Sri Li Lam Tai mengakui perkara sama. Beliau berpendapat sukan masih lagi menjadi medium penting untuk mengenepikan segala perbezaan, seterusnya menyatukan semua masyarakat di Malaysia. Perpaduan merupakan kunci kejayaan negara Malaysia. Dan dalam hubungan ini, kita semua rakyat perlu mengekalkan semangat perpaduan dan muhibah serta patriotisme. Bukan sahaja ketika merayakan Hari Kemerdekaan pada 31 hari bulan Ogos dan Hari Malaysia pada 16 September, tetapi pada setiap masa. Setiap rakyat, tidak kiralah Melayu, Cina, India mahupun etnik-etnik yang lain, perlulah saling hormat-menghormati antara satu sama lain. Ini kita boleh lihat dalam bidang sukan sendiri, ia masih mampu menjadi landasan bagi memupuk perpaduan antara kaum di negara ini. Ini bukan retorik, tapi satu realiti. Nurhela Razali, Berita RTM.